Assalamualaikum kawan-kawan. Jom kita iftar di Kamila Seafood Yompeng. Ni saya kena alhamdulillah iftar yang semalam. Ikan siakap tiga rasa, ada tom yum, harga madani ya. Yang pikis harga madani. Alhamdulillah kawan, harga madani ya. Harga pikis harga madani boleh ya. Assalamualaikum. Jom jumpa buka puasa. Siakap tiga rasa lah. Tom yum, sirap ais, kurma, nasi butir, udang goreng tepung, telur dadar ni. Kamila Seafood Yompeng. Jom kami. Kamila Seafood.